Duduk tak tahu arah pemimpin pun rakyat pun jahat, buat maksiat dan sebagainya. Semua tiap-tiap masyarakat berasa nak ambil ajaran Allah, ajaran Nabi, mari guna dan cara untuk nak beki dan nak patna. Boleh kita ambil hak dunia pun tak ada gapa. Siapa yang berasa katanya nak ambil hak Aristotle? Kalau zaman-zaman dululah, nak ambil hak aflato pelto nak nak ambil hak kalmak nak ambil hak mau cetung tak, tak ada apa berlaku siapa-siapa mikir nak ambil hak komini hak ambil kapitalis mari guna di dalam cara nak beki sangkom lah tapi kita orang Islam kena jadi yutman betul-betul iaitu kita nak ambil dasar Islam guna di dalam cara hidup kita sebab itulah Orang-orang yang pahal Islam dia katanya, kita semua ni kena tani jiwa Islam dalam hati kita, dia akan berbuah, akan tumbuh di dalam masyarakat. Benih yang kita tani itu, iaitu diri kita sendiri dah. Tiap-tiap orang pakak pakai tani, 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 tani. Bukan tani buh dalam pasir tak. Tani dalam jiwa hidup kita, wujud di luar hidup kita ni dengan Islam. Hak tu kita duduk nak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Saudara-saudari yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pagi hari Jumaat 18 boleh Rabi'ul Awal tahun 1444 Hijrah Bersama dengan 14 Oktober 2022 Tulakum 2565 Saya sedia kepada kita ketah sekeping namanya Masyarakat perlu kepada pembaikian dan pembinaan Maknanya sangkum perlu kepada beki Pembaikian maknanya beki Dan pembinaan pat patna Gati daripada biasanya saya duk baca kitab Ma'alim As-Sunnah An-Nabawiyah. Maka sekeping ketah hari ini bertajuk seperti di atas. Maka cuba kita tengok sikit sepanjang resipi tah lalu. Masyarakat ialah sekumpulan manusia yang hidup bersama di suatu tempat dan masa. Mempunyai cara hidup tersendiri membina adat dan kemajuan sehingga menjadi sebuah tamadun yang dikenali. Ia ada pemimpin dan pengikut. Pemimpin yang baik mempunyai dasar dan wawasan untuk membawa masyarakatnya ke arah kemajuan serta mendapat keredaan Allah di akhirat. Inilah pemimpin. Nah, perannya pemimpin tak itu. Jika masyarakat berumbang ambing. Apa? tak lagi. Mana kala pengikut pula mesti ikut patuh dan taat kepada pemimpin selama mana dia masih menegak keadilan dan kebaikan. Ning dasar hidup dalam sangkom ada pemimpin ada pengikut. Lepas tu kita pun sama-sama pehal -sama, katanya nak menuju kepada redha Allah Taala belaka. Orang okay, jadi rakyat kena taat kepada pemimpin selama mana pemimpin menegak ke, keadilan dan tidak deraka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jika masyarakat berumbang ambing. Umbang ambing ni maknanya yok ye. Duduk tak tahu arah pemimpin pun karuk, rakyat pun jahat, buat maksiat dan sebagainya. Maka ia perlu kepada pembaikian dan pembinaan secara baik mengikut peraturan yang diatur oleh Allah dan Rasul sejajar dengan ajaran agama dan tata susila yang betul dengan peraturan. Maknanya we jadi sort klong semua tiap-tiap masyarakat berasa nak ambil ajaran Allah, ajaran Nabi mari guna dalam cara untuk nak beki dan nak patenah. Boleh kita ambil Hak dunia pun tak ada gapo. Siapa yang berasa katanya nak ambil hak Aristotle? Kalau zaman-zaman dulu lah. Nak ambil hak Aflato, Pelto. Nak nak ambil hak Karl Marx. Nak ambil hak Mao Ce-tung, Tak tak ada gapo belaka. Siapa-siapa mikir nak ambil hak komunis. Hak ambil kapitalis. Mari guna di dalam cara nak bekti sangkum. Lepas tak? Tapi kita orang Islam kena jadi jitman betul-betul iaitu kita nak ambil dasar Islam guna di dalam cara hidup kita. Sebab itulah orang-orang yang pehe Islam dia katanya kita semua ni kena tani jiwa Islam dalam hati kita dia akan berbuah akan tumbuh di dalam masyarakat. Benih hak kita tani itu iaitu diri kita sendiri dah. Tiap-tiap orang yang pakai tanir, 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 tanir. Bukan tanir buh dalam pasir tak. Tanir dalam jiwa hidup kita. wujudin jadi luat hidup kita ni dengan Islam. Hak tu kita duk nak. Alhamdulillah. Sejak zaman silam sampai sekarang. Zaman silam ni maknanya zaman dulu lah. Setiap masyarakat ada maju dan ada mundur. Ada baik dan ada buruk dicontohi dan menjadi buah mulut orang okay, ramai. Faham tak Ni bahasa Melayu dah tu saya tulis. Saya pun duk dia dia saya tulis tulis tulis. Saya tak ada tiru orang. Okay? Biasanya saya menulis saya tak tiru orang. Okay? Saya tulis sendiri. Semuanya berhajat kepada pembentukan pembetulan pembaikian dan pembinaan. Tuk sangkom จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างต่อเนื่องอะไรก็ตัวล่ะ kerana masyarakat perlu diajar, diasuh, dididik, dibentuk dan diberi pahami yang sahih. Beramal dengan yang betul dan bersifat dengan kemuliaan yang dicontohi oleh para nabi dan rasul serta diwarisi oleh para ulama cendekiawan. Cendekiawan ini maknanya orang intelek, orang cerdik bijak. Tu dia panggil cendekiawan. Yang ikhlas hati dalam usaha membentuk masyarakat yang dire, yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala di setiap generasi. Ini maknanya nabi rasul-rasul dulu dah mik tangcai benar-benar, supaya juga dengan ulama-ulama tangcai nak jadi masyarakat pakak-pakak baikki. Ada satu satu kitab kecilnya. Orang menulisnya Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buthi. Dia tulisnya manil mas'ul an fil ummah. Siapakah bertanggungjawab masyarakat lalang, masyarakat mundur? Siapa bertanggungjawab? Alhamdulillah banyak idea-idea dia dia bubuh di dalam kitabnya. Walaupun ada setengah-setengah orang -setengah, Hindu dengan Muhammad Sa'in Ramadan Al-Buti. Ada orang okay? mai Hindu dengan dia. Nah. Sebab Wallahu alam lah orang yang tak setuju dengan dia dengan sebab dia ni adalah orang okay, duk sokong Bashar al-Assad di Suria. Tapi buah idea dia ada hak berenah-berenah. Kita ambil hak molek-molek sudah. Nah, benda-benda hak tak hak tak kita tak setuju, kita tak tak apa? Kita tak kita main Hindu Jangan kita duk menentang. Kita tak tepi sudah. Dalam bahasa Arab ya katanya mala kulluh la kulluh. Benar hak kita tak leh semua, jangan kita tahu semua. Ha eh, dah. Benar hak kita tak leh semua. Kita boleh hanya sikit-sikit. Kita ambil sikit tu, jangan kita duk tahu semua. Ya bukan semua tu tak molek belaka. Walaupun orang hak menetai, orang hak nampak backhand dengan kita sekalipun. Tapi kita boleh ambil faedah banyak daripada dia. Jangan kita duk beci siapa ke benda hak molek-molek daripada dia pun kita tak terima juga tu. Tak leh. Supaya saya misal ada hanisak daripada ketah ni kita nak marah kau nyamuk seko kita bakar kelamu habis padahal tebah nyamuk seko padahal sudah siapa ke bakar umuh, nak marah kau nyamuk seko padahal nah ha, begitulah lepas tu apa lagi firman Allah subhanahu wa ta'ala menyebut perkataan Nabi Shu'aib alaihi salam yang ingin membaik, memperbaiki kaumnya yang sangat degil tidak mahu kepada perubahan dan pembaikian. Ning Allah Taala sebut di dalam surah Hud ayat 88. Nabi Syu'aib sebut, "In uridu illal islahama stata'tu wa ma tawfiqi illa billah 'alaihi tawakkaltu wa ilayhi unib." Maksudnya, patukkah aku berdiam diri dari melarang kamu sedang aku tidak bertujuan hendak melakukan sesuatu yang aku melarang kamu daripada melakukannya? Maknanya sepatut kedo aku nak duk dia mung duk karuk hari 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 aku nak duk dia ke. Ha gitu. Ni Nabi Syuaib kata. apa Aku hanya bertujuan hendak memperbaiki sedaya upayaku dan tiadalah aku akan beroleh taufik untuk menjayakannya melainkan melainkan situ eh? Melainkan dengan pertolongan Allah kepada Allah jualah aku berserah diri dan kepadanya lah aku kembali ni Nabi Syuib kecek ni lem, paling lembut sekali dah dengan kaum dia tengok karuk yang dok berlaku sia malas sia malas Nabi Syuib raya aku nak beki puak-puak mu sekadar hak aku boleh kalau tak leh tak ada arah taufik dan hidayah yang aku boleh aku nak beki nak usaha sampai mati tapi mung nak beki tak si beki serah kepada mung sendirilah hey kaum aku begitu dalam pada itu Setiap orang hendaklah menyedari bahawa pembaik kia lahir dari lubuk hati dan fikiran yang bersih. Ha ni, klik kepada tiap-tiap orang ni. Dia kita nak patna ya kena mula di hati kita dan fikiran kita. Bukan duduk di tok guru, babo nak wicakan. Bukan duduk di orang tu orang ni, duduk di kita sendiri. Hak orang dok ceramuh dok royak, dok tulis kitab tu, tulis kitab ni, orang nak enam kepada kita, kita baca, kita dengar, kalau sekiranya kita nak baiki, insya-Allah terbaiki. Tapi kalau lah hati kita sendiri, fikiran kita sendiri tak si baiki. Dengarlah sepuluh karung orang royak pun ya tak pakai Subhasib. So, sia yang kata kan, bukan hak sia dak. Hak Prabu Tajau ni yang katakan atahi tho bukak kita dok dengar sokmo ni. Ton ben ti hang ton maknanya kita diri kita sendiri ni kena ke apa kena berdikari maknanya diri kita sendiri nak bek nak jadi lagu mana, duduk duk di kita dia kita nak Allah takde beri dan kita tak si cerdik bijak setara mana pun dia ya tak pakai ya tak yadi. Ha, dia tak jadi hang gitulah diberi taufik hidayah dari Allah subhanahu taala mengikut cara atau manhaj yang diatur oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat radhiyallahu anhum. Ambil hatu. Ambil dasar hak Nabi beki sahabat dulu. Sangkom dalam masa jahiliah dia panggil sangkom patuan. Sangkom hak tak ada peraturan. Ha tu tu je sangkom pada zaman itu. Tapi alhamdulillah Nabi ni dia guna cara beki sangkom bukan sekali tapi Nabi beki sikit, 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 sikit. Lama-lama, Alhamdulillah. Sangkom jahiliyah menjadi sangkom Islam yang cinta kepada Islam. Tahu katanya hakikatnya sebenar hidup di atas muka dunia nak pergi ke mana. Masya Allah. Nah, sahabatlah orang yang dibeki. Anak-anak murid Nabi iaitu para sahabat. Radiyallahu anhum. Sebab tu, orang dididik oleh Nabi ni, kira katanya, tak tahulah kita nak kata gapa, lah, gapo ya, lah. anak mah lah kecik mudah-mudah. Nak intan belian yang kubik daripada didik ke nabi ni, dia katanya juga ni sungguh. Sebab tu sahabat nabi bukan semua ngapa Quran. Eh? Bukan semua ingat hadis, tapi dengan sebab dia duduk sekali dengan nabi, nabi duk didik, nabi duk royak, duk amal we tengok contoh nabi, masya-Allah. Itulah sebaik-baik manusia yang dididik adalah para sahabat dan sahabiat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan disambungkan oleh para ulama sampai sekarang. Sebab tu kita pun rasa nok dah. Kan? Piah-piah. Hak Nabi bina pada zaman dahulu sampai zaman sekarang ni walaupun tak basah pun maknanya piah-piah kena kita tak apa dah. Allah oh, nah. Sebab itulah kita ni kena duduk atas dasar yang yang benar yang betul. Lepas tu lah hak nabi do usaha buat seumur so hidup dia nak tengok masyarakat umat dia ni maju dan gi ke hadapan itulah dinamakan at-tarbiyah ataupun didik ke pemahami amale dan pembangunan agama untuk membaiki peribadi dan masyarakat ni yo panggil su laksud dah eh? untuk nak baiki sangkom ramai orang pakak dok kecek eh, kita nak baiki sangkom lagu mana no lah ni nak beki dicut cuk mana dulu? Ni kalau misal katanya kita we bisa dah masa ada panje, we peluwe anak nak orang boleh kecek. Orang hodo duduk tiktam dalam Facebook pun boleh hata sok mo pop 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 pop. Gapo hok kita nampak? Katanya idea kita hok molek-molek, hok geligo, geligo kita tengok sangkom ni nak beki mana dulu. Cerak nah sang tiap-tiap orang pakak boleh royak belaka. Eh kita nak beki yang septik dulu eh. Eh kita berasa nak beki budak muda dulu. Eh nak baikkan kan siksa dulu, nak baiki punam dulu. Ada belakang tiap-tiap orang. Okay. Tapi kita mau jadi sebulak kata katanya sangkom kita kena baikkan. Apa tu pakak-pakak mai baikkan. Mula-mula sekali iaitu kena jadi jiwa bersih, otak bersih, cara hidup bersih. Baiki situ dulu. Kalau tengok cemas, sapah banyak kalau ni saya gambar, kena baik sini dulu jangan gaduh ruak umuh jangan gaduh ruak gaduh tu beki hak cema-cema dulu sapu pun jadi cuci pun jadi teratur Bual lepas ada tu nak comoh cak nak nak buh mozek molek buh buh lagi tak kena lah benda cema tu ada kita nak pergi cap nak pergi buh cak selalu nah, nak buh mozek selalu nak ambil sofa nak ambil khisi mari tak sedangkan tempat hak kita duduk tu cema sapu penuh bau busuk nah gitulah sama-sama kita pakai pakai renung ha ha masa pasal ni nah lagi kalau tidak ada kalau tidak ada pembaik kia yang betul nescaya tidak akan zahir pembinaan manusia dan masyarakat ke arah jalan yang diredai oleh Allah buat selama-lama ya lah tak tahu katanya nak baik kicut mana sangkom pas sangkom layu-layu kita di tempat kita pun Allah akbar banyak kena baik Ni saya rakyat ni bukan kita gambar di sangkum orang kecil Melayu saja. Bahkan seluruh dunia zaman-zaman lah ni masya-Allah teruknya manusia. Walaupun kita berasa pum cai naik bangyang ataupun naik bang kita tengok alhamdulillah orang pakak maju orang pakak ngaji tinggi cuk ngaji degree tinggi-tinggi alhamdulillah anak-anak kita cucu-cucu kita pun pakak maju ngang ngaji boleh Perinja tu perinja ni hijau pun molek-molek. Tapi bila kita tengok eksik ni. Tengok. Sangkum yang tidak ada peraturan dan banyak maksiat. Yang buat hari-hari-hari-hari. Masya Allah. Teruk. Terutamanya sangkom Kafe Sangkom Kafe Nah. Lambaran sejarah telah membuktikan. Lambaran maknanya. Gak apa nak terjemuh. Dalam perawat saat. Kecara kuai. Nah, ha, gitulah. Telah membuktikan bahawa setiap masyarakat ada maju dan ada mundur. Yang dirahmati Allah dan dilaknat oleh Allah. Walaiyazubillah. Ini menunjukkan bahawa usaha manusia berumbang ambing di antara kedua-duanya. Zami-zami dulu, kalau kita tengok dalam sejarah. Kan? Sejarah umat islam kita sendiri teruk. Kalau siapa ngaji sejarah, selepas daripada khalifah pak orang mula lalu dah nong leut siapa ko ke kerajaan Bani Usmaniyah orang sama-sama sendiri mati puluh-puluh ribu pada zaman itu lepas zaman-zaman lepas pada tu mati pasal pen sen pen lan pen riang pakati tu ada maju ada mundur ada mai aunai sangkom Islam dan lebih-lebih lagi sangkom Kafe. Itulah. Nanti eh? kita tengok satu ayat yang Allah firman. Apa yang penting ialah setiap orang dalam masyarakat mesti pasir niat hendak berubah. Serta maju dengan ajaran agama. nak no, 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 mula-mula sekali, nak no agama. Tu. Dan sempat dengan kepesatan dunia. Iaitunya dek dengan kemajuan dunia. Pesat-pesat ni maknanya? Tan hitkan, tan satanakan dengan ke dunia. Eh, pun kita kena maju. Jangan duk royak katanya dunia kita tak se, dunia kita nak tahu. Dak. Kita kena we jadi we maju di dunia dengan kebaikan, kebaikan pahala banyak. Pon Puan puang daripada hak kita duk usaha ni barulah kita akan terima di akhirat sikit lagi. Akhirat kita nak molek lagu mana? Kena molek di dunia ni. Gitulah. Ya bukan duduk di semaya, duduk di baca Quran, sedekah saja dak atas dunia. Bahkan semua yang kita buat, kita kecek, kita usaha, kita fikir, kita... Semua tiap-tiap kata. Pun dia. Boleh di akhirat. Sehingga Nabi kata kena, aku berasa hege. Orang boleh masuk syurga dengan sebab ke apa? Dia tengok kayu duduk tengah jalan, takut bahaya kepada orang. Dia pun kuih kayu tu. Dia tak tepi. Orang ni boleh masuk syurga. Kita biasa ada dengar semua. Orang okay, air kepada anjing. Anjing duk jelas. Lapa air. Orang okay, tu ambil kasut dia. Cebok. Air. Dengan kasut. We makan kepada anjing. Nabi katanya orang okay, ni boleh masuk syurga. Ha, tengok. Alhamdulillah. Tapi orang okay, kurung kucing siapa mampu. Siapa mati kucing. Nabi katanya orang okay, ni kena masuk ni Dengan sebab apa? Congcai. Bunuh nate. Apa tak lagi bunuh manusia. Haa. Nah gitulah dengan nak jaga orang sempat dengan kepesatan dunia bersatu hati dan dalam membina kemajuan walaupun sud molek tapi dia tak satu hati pecah juga apa payah benda-benda pasal ni kita nak satu hati nah saya royak betul-betul ni katanya sangkom apabila orang ceramah orang khutbah dok royak marilah bersatu marilah bersatu tapi hak sebenar tak sesatu tak tahu kena ke saya kata tu. Wallahu alam dah. Bah bukan tempat kita saja, seluruh dunia. Maka nak satu belaka. Tapi tak ada satu. Rengan dijunjung berat dipikul. Tu pepatah Melayu tu. Nah, rengan dijunjung berat dipikul supaya semua orang dapat mengambil pengajaran dan iktibar sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala watilkal ayyamu nudawiluha bainannas Surah Al Imran ayat 140. Nak habis dah kan? Maksudnya dan demikianlah demikian itulah keadaan hari-hari di dunia ini dengan peristiwa-peristiwa apa -peristiwa, kemenangan situ. Saya tulis salah dah. Kan? Kemenangan atau kekalahan. Kami gilirkan di antara sesama manusia supaya menjadi pengajar. Nak ayat katanya dunia ni Allah Taala silih ganti lagu tu. Lah ni maju sikit lagi boleh jadi perang, boleh jadi apa rusuhan. Ha, bodoh-bodoh balah lama-lama parai gonggai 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 hah pergi tangis se nama sangup ah ha, bino pula maju bodoh bodoh tak lama pula beratur-atur tak tahu bagai pula takai pula sapakah hari kiamat ni ambil ayat nisa ni gambarlah katanya dunia tak penuh sunyi daripada maju dan mundur gitulah dalam hal pembaikan dan pembinaan masyarakat nabi saw pernah berdoa Allahumma lana Warhamna Warda anna Wataqabbal minna Wa adakhinna aljannah Wa najjina minal nar Wa aslih lana sya'nana kullah Hadis dikeluarkan oleh Ibnu Majah Nomor 3830 ni Dari Abi Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu Dia cerita uh, Apa ni doa ni ni Iaitunya Abu Umamah ni Dia duduk sekali dengan sahabat ramai-ramai Dia tengok Nabi jalan tu Nabi itu kau tu pergi tukar. Ni sejarah. Hadis ni. Nabi pergi tukar sahabat Nabi pakak bangun diri belakang. Hormat kepada Nabi. Nabi katanya, duduk, duduk, duduk. Tak usah so bangunlah. Tak usah so bangun kepada aku. Duduk, duduk, duduk. Ni nak no, no, ayat katanya, Nabi tak kena orang okay, pasal duduk bangun kepada dia. Nabi pun, bila duduk sekali dengan sahabat, Abu Umamah pun waktu baik. Waktu baik buah. Wow. So,

Rahmatkanlah kami. Redakanlah kami. Terimalah amalan kami. Masuklah kami ke dalam syurga. Selamatlah kami dari neraka. Lepas tu baikilah semua hal urusan kehidupan kami. Allah. Nah, kita kita perlu kepada Allah Taala ni. Berhajat benar-benar minta dengan Allah supaya Allah Taala baiki hidup kita. Wa aslih lana sya'nana kullahu. Bekikanlah semua urusan hidup kami, Ya Allah. Alhamdulillah. Saya pun tulis hakik sekali. Semoga kita menjadi masyarakat yang ingin kepada perubahan eh? ke jalan yang betul. Maju jaya dengan agama dan dunia. Hidup mulia dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Berkasih saya, hormat menghormati sesama manusia dan menjadi ahli syurga di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Nah, panjang sikit pagi hari ini. Semoga ia menjadi manfaat dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala kepada masyarakat kita semua. Wassallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.